Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kami kini berada di sini. Apa nama penuh dia? Indonesia, Malaysia. Nanti. Begitu kreatif dia orang ni. Cantik. Kota Kuala Kedah Museum. Kedah Darul Aman. Muhammad Atif. Kedah. Cantik. Menara Condong, inilah kampung halaman. Menara Condong, Teluk Intan. Cantik, terbaik. Betul tak Atif? Cameron Highland. Pemandangan di Cameron Highland ah. Lawa. Sejarah ni Malay, Chinese, Indian, Sikh, Iban, Kadazan Dusun, Baba Nyonya, Kristian, Semang, Kenya, Iranun, Rubawang, Idayuh, Idahan, Pinan, Senoi, Malanau, Murut, Kelabit, Bajau, Solok. Inilah yang tadi kan.
Masuk di sini RM25 seorang. Saya dengan anak saya, dengan bini RM50. Anak tak kira lah, RM50 lah, RM50. Kat mana ni? Johor. Mana? Johor. Johor Darul Takzim. Johor, Johor. Kuala Lumpur. The Merdeka Knight Show will begin at Star Tower Centerpiece in 1 minute. The hall lights will be off. Please be seated to enjoy the show. Okay, light show. Millionaire Show di Dataran Merdeka. Ada dah sebelah saya ni Mak Saleh. Ni light show di Dataran Merdeka. Yang bendera tu ni dekat dataran ni. Tu padang tempat tu. Cantik. Kreatif. Jadi 10 bintang lah ni. Alright, sekarang kita di Tugu Negara. Itu muzium. Muzium Negara, Masjid Jamek. Sekarang pula di Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Tu dia, tu dia. Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Ni mana Selangor? Selangor Darul Ihsan. Okay.